Selamat petang uh, Puan Speaker Saya bangun untuk menjunjung kasih dan membahas titah diraja Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Sorry, minta maaf, ampun tuanku Sultan Nazrin Muizudin Shah um, Saya mulakan dengan uh, Saya rasa bukan saya seorang saja tadi Saya rasa sebab ramai mungkin teringat Kali ini mungkin kali terakhir kami akan bersidang Mungkinlah sebelum pilihan raya. Jadi ambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua pegawai-pegawai, penjawat-penjawat awam yang telah atau pernah menolong saya selama ini di kawasan saya dan menjawab segala persoalan, membantu dalam segala kerja termasuk esko-esko yang pernah menolong saya. Saya ucapkan amat banyak-banyak terima kasih di sini tak nak sebab saya tak tak nak sebut satu-satu namalah macam uh, saudara saya tadi sebab kadang-kadang penjawat awam dia takut sikit bila adun pembangkang ucap terima kasih dia takut nanti adun kerajaan tak suka pula jadi saya tak nak ucapkan nak, tak nak sebut nama satu persatulah tetapi walau bagaimanapun walau bagaimanapun uh, menjadi tanggungjawab kami semua tak kiralah adun kerajaan ke pembangkang ke penjawat awam ke saya rasa kami semua yang masuk dalam dewan hari ini semua mempunyai tanggungjawab masing-masing dan kami semua percaya pada akhirnya selepas kami meninggalkan dunia ini kami masing-masing perlu menjawab apa yang telah kami lakukan sepanjang hayat ini oleh itu harap dengan itu kawan-kawan semua kalaulah ditakdirkan tak jumpa penggal depan ha Nasihat terakhir Buatlah apa yang boleh untuk rakyat Ok, saya mulakan dengan Perlancongan Perlancongan ni tak tahu macam manalah Mungkin menjadi salah satu antara topik yang uh, Lebih Apa nama orang kata Lebih popular Lebih ramai orang suka sebut Mungkin orang, ada yang berpandangan lebih senang disebut Sebab pelancongan tak ada statistik Tak perlu tengok statistik Berapa kilo, berapa apa ni semua Ha, uh, ramai orang suka sebut pelancongan. Tetapi pelancongan juga merupakan suatu benda yang pada pandangan saya, bukan sesuatu yang senang untuk dimainkan atau untuk diusahakan secara berjaya. Ia merupakan sesuatu yang uh, amat susah. Sebab kita dengan ini, dengan izin, dealings, we are dealings with human heart. Kami berurusan dengan hati manusia. Jadi dia suka tak suka, mari ini sangat penting. Ah um, okey nombor 1 saya nak sentuh bila bab pasal pelancongan mungkin kawasan saya saya selalu saya rasa pelancongan boleh diusahakan tetapi saya rasa susah sikit lah, untuk uh, pihak kerajaan nak sampai di sana saya sentuh dulu kawasan-kawasan yang di mana dah panas dulu. Okey kita saya mulakan dengan pekan lama. Pekan lama memang dah panas. Tak payah cerita semua orang tahu dah pekan lama Ipoh. Uh, pihak kerajaan sebelah sana memang uh, selalu menyebut kami dalam kedudukan 10 kami duduk nombor 6 di Lonely Planet. Saya cuma nak cuma nak sebut satu itu baru Lonely Planet. Ada mah ada banyak lagi ada banyak lagi senarai, banyak lagi fakta, banyak lagi jenis um, perlancongan atau uh, senarai pelancongan yang tak sebut IPO. Biar betul Lonely Planet ada sebut, tetapi ada lain yang tak sebut. Jadi bila dia tak sebut maknanya maknanya dalam kategori perlancongan jenis itu mereka tak datang. Jadi kita kerugian di situ. Yalah golongan yang baca Loni Planet dia datanglah. Sama dengan kalau golongan baca utusan mungkin dia undi sekian-sekian. Tapi golongan yang tak baca, dia tak undi sekian-sekian. Contoh, saya bagi contoh ah. Ha? Ha, ah, bukan cari gaduh ah. Ha? Contoh. Okey, jadi dalam sini saya nak bagi satu cadangan untuk macam pekan lama. Di pekan lama kalau kalau betul-betul kita duduk sana diam-diam, tak mau pakai uniform, tak mau bagi tahu you pegawai kerajaan, you duduk sana. Satu benda yang you selalu dengar akan dari pelancong luar, ha? Huh? Macam ni sajakah? Betul, you cuba tanya tengok Selalu you akan dengar Terutama kalau pegawai uh, Mungkin saya rasa penjawat awal ramai Melayu Kebetulan yang melancong sana Kebetulan yang melancong sana Ramai Cina Hantar pegawai Cina pergi tengok Salah satu benda yang you selalu dengar Ha? Huh? Macam ni sajakah? Sebab kawasan itu sangat pendek Sangat kecil Bandingkan dengan Jongker Street Bandingkan dengan Jongker Street Kita boleh jalan dari hujung satu jalan Jongker Street kat Melaka hujung satu jalan kita jalan habis jalan tu belum habis lagi kena boleh seberang lagi dah kita ke seberang kita dapat apa ada lagi rumah ni rumah tu naik bukit turun bukit lagi lepas tu dia bersambung kepada mahkota tapi kalau kita tengok pekan lama kalau nak pekan lama paling popular lorong panglima jalan dia lebih kurang dari hujung dewan tu ke hujung dewan tu orang datang naik bas satu dari berapa jam KL turun Johor turun, jalan, zup, zup habis lah, itu sahaja dan lagi satu yang lukisan-lukisan tu minta kita dirikan benda-benda tu jaga, saya tak tahulah kenapa orang Malaysia ni, tak sayang dengan seni dia orang pegang lah, dia orang sandar lah, dia orang panjat lah rosak habis hasil-hasil seni ni semua, jadi kita ini kena, kena usahakan, dan satu cadangan saya untuk pekan nama satu cadangan saya untuk pekan lama ialah um, panjangkan. Mungkin sekarang hotspot dia dekat jalan Panglima. Sambungkan sampai ke stesen kereta api. Di Disambungkan sampai ke stesen api melalui uh, plan B sampai ke clock tower. Sebab sekarang sana kosong. Apa pun tak ada. Letaklah. Masukkan gerai. Dan dari sana kita boleh ada masjid kita ada masjid dah, dah boleh sambung masjid ada sana bangunan mahkamah, dewan kita ada kita train station semua cantik kenapa tak buat? Letak dan nasihat lagi satu letaklah benda-benda macam craft, craft tak kira lah craft dari um, golongan mana mana bangsa keturunan agama tak kira craft jangan letak benda pasar malam pasar malam kita jumpa kat sini kita jumpa kat mana sampai Bangkok pun benda yang sama sampai you pergi Bali pun benda yang sama pasar malam tu pasar malam letaklah benda-benda yang benda-benda yang perak contoh labu sayung kita tak jumpa labu sayung dekat Ipoh tau kita jalan pekan lama you takkan jumpa jadi itu salah satu benda yang saya rasa kita uh, kita perlu usahakan uh, saya kena percepatkan um, nombor dua saya nak sentuh dengan um, R&R di Jambatan Raja Muda Nasrin itu antara satu benda yang saya sangat-sangatlah -sangat cucuk mata Tempat tu cantik, R&R tu cantik, jambatan tu pun cantik dengan nama pula jambatan Raja Muda Nasrin. Sup, masuk, R&R kosong. Naik apa, apa nampak? Lalang. Jadi, buatlah sesuatu. Kalau tak suka pembangkang ungkit, jangan bagi benda untuk pembangkang ungkit. Jadi, pembangkang tak ungkitlah. Ini, dia letak macam tu bertahun-tahun. Macam mana pembangkang tak bising? Okey, itu salah satu benda saya nak sebut. Um, jadi bila kita ada benda-benda macam ni, tolong bila kita tak usaha benda tu cantik, benda tu ada, bukan saya kata tak baik, cantik, okey, tersegam indah. Kita jagalah. Ini kita buat baru punya, ini baru punya tu yang lama kita lupa. So, it, macam itulah hilang duit hati, uh, duit cukai, duit titik usaha rakyat Perak dibayar cukai, pada Malaysia, kerajaan Malaysia, kerajaan Perak Lepas tu macam tu lah duit hilang Jadi benda-benda ni kita kena jaga Last kali point pasal um, Ni pelancongan juga Ini juga berkaitan dengan rakyat Malaysia Tolong sediakan tong sampah Tong sampah Siapa yang tak tahu T-O-N-G-S-A-M-P-A-H Sebab orang Malaysia suka buang sampah merata Kalau ada tong sampah Ada can lagi dia Okey saya jalan sana 10 meter dia buang Kalau tak ada memang dekat tengah jalan Pelancong datang, tengok Malaysia macam ni, malu. Kenapa kita pergi negara asing, kita sendiri tak buang. Tapi duduk Malaysia, kita buang. Perangai buruk, kita adakan pendidikan. Tak apa. Sementara mereka belum berubah, sediakan tong sampah dulu. Kita harap mereka berubah sampai macam Jepun, bawa balik rumah. Tapi sebelum itu, sediakanlah tong sampah dulu. Bukan mahal pun tong sampah tu. Kalau boleh buatlah artistik sikit. Ha, sebab kita nak galakkan perlancongan. Okey, nombor dua. Sorry, minta maaf. Ha. Nombor dua. Pasal, okey, saya nak sebut satu benda. Yang saya rasa jarang-jarang adun lelaki akan sebut. Pasal, ramai orang kata hak wanita. Bila kita cakap pasal hak wanita, saya nak buat satu cadangan. Kita tukarkan terma dia. Kita jangan cakap hak wanita. Kita cakapkan hak keluarga. Dia sama. Bila kalau kita cakap hak minoriti, hak majoriti tak suka. Bila kita cakap hak majoriti, hak minoriti tak suka. Contoh, bila kita cakap hak Melayu, orang orang bukan Melayu tak suka. Bila kita cakap hak bukan Melayu, orang Melayu tak suka. Contohnya lah kan. So, sama benda macam ni. Bila kita cakap hak wanita, ada lelaki, dia tak berani cakap. Politician kan, dia tak berani cakap. Tapi dia dalam hati, ha ni hak wanita lagi. Kan, so dia tak suka. Tapi, tapi kalau kita tengok dalam konteks hak keluarga, dia akan berlainan. Konteks hak keluarga. Sebab, kalau bini you baik, you pun baik. Kalau you punya anak perempuan, dia gembira, you pun gembira. Kalau mak you sakit, kalau mak you, um, orang kata apa, kurang gembira, kita pun terasa. Jadi, itu bukan, kalau wanita tu, dia baik, kita baik. Laki, sama. Kalau dia tak baik, kita pun terasa. Jadi, kenapa kita nak letak, kita nak pandang dari segi wanita sahaja, kita tak pandang dari segi keluarga. Saya bagi satu contoh yang amat senang. Macam sekarang. Macam sekarang kita ada di sini, uh, masa kini ialah untuk cuti bersalin kepada wanita, 300 hari yang digunakan pakai sekarang, 300 hari sepanjang perkhidmatan untuk orang awam. Kebiasaannya 90 hari, 90 hari sahaja uh, setiap uh, setiap anak lah kebiasaannya. Okay, dan uh, untuk suami, mungkin 7 hari saja paid leave. Itu saja. Saya apa yang saya nak cadangkan di sini, kenapa? Kenapalah tak dibanjangkan cuti kepada si suami? Mungkin 14 hari. Kita tak naklah ikut sampai uh, sementara, kalau boleh 1 bulan. Tapi kalau tak boleh satu bulan, kita mulalah dengan 14 hari dulu. Sebab kita tahu, keluarga sekarang tak macam keluarga dulu-dulu. Dulu kita duduk kampung. Bila dulu kita duduk kampung, ada tok jaga. Sekarang tak ada. Kita duduk kampung jaga sendiri. Bila bini dah bersalin, laki itulah kaki dia, laki itulah tangan dia, laki itulah masak dia, laki itulah semua dia. Kan? Jadi kenapa tak boleh bagi masa lebih sikit? Dan sebagai kerajaan negeri Perak, kerajaan negeri Perak, kita jalan dulu. Kita buat dulu kita jangan instructkan kerajaan swasta ah swasta buat ni swasta buat tu swasta tak ikut. Kerajaan buat dulu lepas tu kita bagi swasta ikut. Kan? Jadi ini sesuatu yang saya rasa perlu kita untuk tengok um, dan juga sebab cuti ni perlu kerana untuk menguruskan urusan anak bini, urusan pergi merawat, urusan sebagainya lah dan juga sokongan psikologi kepada si isteri, sokongan psikologi kepada si ibu. Bila laki dia ada bayangkanlah dia dah bersalin, dah apa? Lebih-lebih kalau first time dia bersalin Laki hilang, tak jumpa. Apalah perasaan isteri? Kalau balik nanti kalau kita balik rumah, isteri tak suka, kita pun tengok isteri tak suka, kita pun tak suka. Apalah saya balik rumah you, wah, syaitan. Jadi keluarga tak bahagia. Keluarga tak bahagia, rakyat tak bahagia, habis perak, habis perak, habis Malaysia. Benda simple. Benda simple kenapa kita tak mau tengok. Jadi ini salah satu benda saya rasa um, kita perlu tengok. Dan juga kalau sekiranya seandainya ia berjaya dilakukan sampai ke swasta, saya rasa satu lagi benda kebaikan yang dibawa ialah, contoh saya katakan sekarang, perempuan dia kena cuti mungkin kata di swasta dua bulan kan? Swasta dua bulan contoh. Kalau laki pun satu bulan lah. Saya sebagai majikan, sekarang kalau saya gaji, contohlah sebagai majikan, dia gaji satu laki satu perempuan, baru kahwin, datang interview kan saya tak nak perempuan saya nak laki pasal apa perempuan nanti mesti cuti salin kena bayar gaji lagi tapi kalau laki pun kena cuti perempuan pun cuti tak ada beza kan jadi di situ tindakan apa orang kata ketidakadilan kepada perempuan akan dikurangkan itu sesuatu yang saya rasa kita perlu mula dari sekarang memang mustahil untuk dibu dibuat sekarang tetapi kita kena mulakan inisiatif untuk secara perlahan-lahan mungkin tiga hari tambah 3 hari dulu ke tambah 2 hari dulu ke okey macam contoh Singapura Singapura mereka ada lagi sekarang ditambahkan 4 minggu untuk dikongsi antara suami isteri katakanlah kalau suami isteri kerja dengan kerajaan 4 minggu boleh pilih kalau laki nak ke perempuan nak ke tak kisah boleh pilih jadi sesuatu itu sesuatu yang kita boleh um, lihat sebab masa saya tak cukup saya tak nak panjang lebar di sini saya tukar ke lain Okey, um, minta maaf. Okey. Uh, nombor 3, perkhidmatan pengangkutan awam. Okey, perkhidmatan pengangkutan awam. Jadi kita tahulah di Malaysia ni ramai akan cakap pengangkutan awam tak baik. Uh, lepas tu uh, tak habis-habis cerita bantai membantai ni kita tak mau cerita. Saya cuma nak buat satu cadangan. Tolong adakan komuter dari Sungai Siput atau kalau boleh seandainya semulik-muliknya dari Kuala Kangsar ke Kampar. Sekarang semua bandar-bandar kecil ni dia kata kenapa kereta api tak berhenti tempat saya. Tapi mustahil. Kita di sini semua saya rasa bukan bodoh bijak pandai. Kita tahu kereta api tak boleh berhenti di setiap bandar. Tapi kalau kita tapi kita nak cakap dengan pengundi, cakap dengan rakyat biasa dia akan tembak. Dia tak kisah. Jadi untuk macam tu kita adakan komuter, komuter sebagai penyambung untuk bandar-bandar kecil, macam Kuala Kangsar ke, uh, so, mungkin Kuala Kangsar tak kira bandar kecil, okay, mungkin Sungai Siput dan sebagainya sampai ke Kampar. Ini untuk memudahkan urusan ke IPO, ke IPO buat urusan dengan kerajaan dan untuk sebagai sambungan mereka contohlah contoh orang satu dari Sungai Siput dia nak ke IJN apa dia buat sekarang dia ambil kereta api dia tidur kat KL satu malam dia tengok mungkin tak sempat balik tidur lagi satu malam balik sini saya rasa tak payah pergi IJN lah ada goal dekat situ pun jadi untuk itu kita kena sediakan komuter supaya dia boleh bersambung bila komuter tu dia bersambung mungkin setiap jam satu jam lah kita adakan satu jam dia boleh bersambung pada kereta api di Ipoh dan di Ipoh bolehlah pergi ke mana-mana dan ini akan menyelesaikan kita tak perlu lah ETS untuk berhenti di Sungai Siput. Kalau saya cakap untuk ETS berhenti di Sungai Siput, KTM cakap Sungai Siput tak ada orang ah. Habis ceritalah. Ini satu hal. Nombor dua, untuk mereka yang bekerja, mereka boleh tinggal di Sungai Siput atau di bandar-bandar lebih kecil dan bekerja di bandar besar. Masa tak cukup, sorry. Jadi mereka boleh bekerja di bandar-bandar yang lebih besar. Jadi untuk itu, dia akan mengurangkan kos sara hidup dan juga memajukan ekonomi di bandar-bandar kecil. Dan juga mengurangkan kos untuk bayar gaji pada tempat-tempat bandar bet. YB Jalung ada 2 minit lagi. untuk yang sikit ni je, untuk sikit je. Saya untuk mau tahu saya a uh, showkan cadangan ni ya. Takut ke? Sikit je. Nombor okay, nombor dua. Untuk urus takbir untuk terus tabir yang lebih baik di dalam perenggan 5 dan 7. Okey. Um, saya macam saya kata tadi sepanjang um, hebah saya di sini, saya rasa um, ramai yang dah menolong saya tetapi ada juga golongan-golongan yang memberi nama buruk kepada penjawat awam. Saya nak umum di sini ada satu case untuk 552 nombor saya ulang nombor 552 kampung uh, simpang Jalung simpang Jalung di mana dua dua rumah bertelagah pasal fencing lebih tinggi saya rasa kita semua selalu kena dua rumah bertelagah pasal fencing lebih tinggi jadi pejabat kita pejabat kita yang call berurusan dengan pejabat PBT pejabat saya yang call perurusan dengan PBT kita boleh jadi bola dalam setahun lebih, kita boleh jadi bola. Kalau pejabat saya boleh jadi bola, kena tendang kiri, tendang kanan, minta maaflah orang awam nak ada kepercayaan pada PBT. Jadi saya rasa itu perlu diselesaikan. Nombor dua, Ni, nak, uh, saya nyelong, dah boleh. Nombor nak. dua saya dah cakap banyak, okey, uh, pasal banjir kilat jadi Apa, saya mohon untuk lechan, banjir je. kilat diselesaikan terutamanya di Sungai Buloh. Sungai Buloh saya dah cakap banyak kali dah. Adakan tempat untuk pengeluaran pasir. Selesai masalah tak payah selalu pergi korek-korek-korek korek sungai itu. pakai duit kerajaan, pakai duit kerajaan tak selesai masalah banjir kilat tetapi menyusahkan. Adakan tempat untuk pengeluaran pasir kerajaan dapat cukai selesai masalah banjir. Kenapa tak mau buat? Adakah disebabkan pembangkang yang cakap tak nak buat ke apa? Usahakan ini untuk rakyat. Mungkin silap lain uh, tahun depan ke penggal depan, mungkin bukan saya, mungkin orang lain, saya tak tahu. Tapi untuk rakyat, tolong selesaikan. Tak satu penggal kita cerita, satu penggal tak selesai. Siapa pergi pun, dia senyum depan you, tapi belakang you dia maki hamun. Selesaikan benda ini. Saya minta tolong, okey? Sempadan jalan industri dekat Taman Muhibah, lampu isyarat sana selalu ada accident. Saya dah cakap um, sidang lepas dah umum ada peruntukan dari kerajaan pusat tetapi sampai sekarang tak siap-siap. Saya mohon untuk yang membuat rekod JKR tolong rekodkan persimpangan rimba panjang tolong tambah persimpangan rimba panjang tolong tambah. Yang naik motor, naik kereta kecil kalau jumpa trailer memang menggigil sebab dia orang bandu dengan laju dengan gear 18 dia tu. Ha, kita baru naik motor. Jadi Tolong ada yang akan sediakan perabot-perabot pembahagi jalan untuk keselamatan rakyat. Kalau you naik Mercedes Benz mungkin you tak gegar, tapi kalau you naik motor EX5, Honda Wave ke apa, ha. Jadi to YB Jalong sila. Jadi untuk dalam sepanjang jalan, sepanjang jalan Sungai Siput dari hujung ke hujung memang selalu lampu tak ada. Ada yang JKA, ada yang MPKK. Selalu rosak. Tolong uruskan benda-benda macam ni. Um, dan last one. Betul-betul last one speaker. Last one. Saya mohon gerai, saya ulang lagi, gerai di tepi jalan, tolong usahakan supaya mereka dilegaliskan, Dengan izin, dilegaliskan dengan sewa kepada PBT supaya mereka boleh cari makan dengan hati yang tenang. Sekarang kita tak tangkap, PBT cakap tak tangkap, tak saman, tak kompang, tapi kalau dalam buku mereka itu haram. Jadi mereka tak boleh cari makan dengan untuk dengan selesa dan sebagainya dan tenang tetapi itu tak boleh. Jadi kita bagi mereka satu. Terima kasih YB Jalong. saya terima kasih? Ah, ha, jadi kita usahakan itu untuk semua untuk kepentingan rakyat uh, dan di sini saya ucapkan terima kasih pada semua yang telah bekerjasama. Uh, dengan itu saya menyunjung kasih tuanku terima kasih. Terima kasih sekali lagi.